Apakah operational procedure dalam bahasa Melayu? Langkah operasi. Langkah operasi. Ataupun prosedur tu kita kekalkan. Prosedur kan? Prosedur operasi. Boleh? Prosedur operasi. Okay, chapter 5 ni adalah berkaitan dengan prosedur operasi. Prosedur tu langkah-langkah. Betul lah. Okay, kawan awak jawab tadi langkah operasi. Prosedur operasi. So, prosedur operasi apa? Okay, so chapter 5 ni mostly semuanya berkaitan dengan teori dan kefahaman dan perlu ingat. Maksudnya pelajar perlu ingat. Boleh dengar ke? Saya bercakap ni boleh dengar ke? Boleh Puan. Dengar Puan. Okay. Sorry. Okay. So ini adalah list ataupun senarai topik yang dibincangkan dalam topik prosedur operasi ni. Okay. So they start dengan categorize best practice method associated with types of documentation. Okay. So kalau last time kita buat best practice untuk troubleshooting, for this time we'll do the best practice method. Kita nak tengok apakah best practice method untuk documentation. Okay, so sebagai IT technician, so apa pengetahuan kita yang kita perlu tahulah. What kind of information you should know about the documentation that is relate to you as a IT technical person lah. Okay, you are, imagine that I always said that ICS DFC 133, you must put yourself as IT technical person or IT technician. So apa sahaja topik yang dia cover dekat dalam ICS ni mostly is to help you to become good IT technical person. Itu sahaja. So dia ajar you macam mana nak best practice troubleshoot. Untuk troubleshoot ada 6 steps untuk best practice. Okay, ada yang masih ingat tak apa dia 6 step tu? 6 step best practice dalam troubleshooting. Siapa yang boleh ingat? Identify problem. Identify problem. Lagi? Test the theory. Test the theory nombor 3. Sebelum nak test the theory, we have to establish the theory. Okay, establish the probable cause. Maksudnya punca, cari punca. Kemudian test the theory. Kemudian 456 apa dia? Apa langkah 456? Plan. Apa dia? Tak dengar. Execute plan. Execute plan. Okay, good. And then verify. Execute plan, verify plan. Last sekali. Documentation. Okay. So one of the documentation is being discussed in chapter 5. Alright. So the next thing we'll be discussing in this topic is classify basic disaster. Okay, basic disaster ini ini semua dia ada bagi point-point dan pelajar perlu ingat sajalah. Okay, perlu ingat dan perlu faham lah, of course lah. You nak ingat saja without understanding susah. Sebab if you remember with understanding, it will be easier for you. Okay, then illustrate common safety procedures, environmental impact, appropriate. Okay, so if you see, okay, subtopic number 3 almost same to chapter 3, green computing. So kan dia akan repeat lah. Okay, and then classify proper. Okay, so dalam satu topik yang agak baru dalam ICS ni untuk chapter 5 ni, subtopik mengenai communication technique and professionalism. Okay, communication technique and professionalism. Okay, sebab you kan IT technical person yang berjaya. So yang dikatakan berjaya tu macam mana, yang dikatakan professional tu macam mana. So dalam topik ni lah. And then last one is remote access lah. Remote access ni nanti saya bagi video kot untuk senang difahami. Sebab remote access ni tak banyak soalan pun dan dia subtopik yang terakhir. Dan kita nak tahu sedikit lah mengenai remote access ni. Nanti saya akan bagi video untuk remote access. Okay, so daripada subtopik 1, 2, 3, 4 kebanyakannya banyak soalan yang ditanya daripada subtopik 1 sampai sampai sini, sampai teknik professionalism. Kebanyakan soalan lah. Okay. Okay, now we look at documentation. Okay, saya akan cari. Okay, kalau saya skip tu maksudnya you all boleh baca untuk
Maksudnya ini akan ada repetition lah. Maksudnya dalam next slide tu saya akan terangkan benda yang sama kat sini, yang dah ada kat sini. So saya skip. So nanti bila saya terangkan, once you read again your notes, so you will see that this one Puan dah explain. It's the same thing. It's actually the same thing. Okay. Now we see the needs of documentation. Different companies and different organizations have different process and procedures. Different organizations will have different requirements for notifying people about their businesses. Okay, so kat sini dia nak beritahu keperluan lah. Setiap company itu berbeza. Keperluan setiap organisasi itu berbeza. Keperluan you sebagai developer ataupun keperluan you sebagai IT technical person is different from the needs of your client or your customer. So the key, okay, okay, the key to understand any of this process and procedure is to have the proper documentation. Okay, this is why we need the documentation. Moreover, each organization has their own knowledge base the cover issue. Okay, okay, so nanti baca sikit lah. Okay, ni dia nak beritahu kita lah kenapa pentingnya ada dokumentasi ni. Okay, yang pentingnya adalah kita nak kena ingat jenis-jenis dokumentasi tersebut. Types of documentation for most of organisation. Okay, so kebanyakan syarikat dia perlu ada dokumentasi, 3 dokumentasi ni. Kebanyakan saya tak kata wajib, saya tak kata semua, saya kata kebanyakan. Most of companies, most of organisation, they would have security policy, they would have company regulations, or we can also say it as company set of rules and acceptable use policy AUP. Okay, so security policy ni berkaitan apa? Security policy punya documentation, dia cover all aspect of IT security for the organisation. Okay, so kita faham ada setengah company yang sangat menitik beratkan IT security. Boleh bagi contoh tak? Syarikat macam mana ni? Organisasi macam mana ni yang sangat mementingkan IT security? Keselamatan teknologi maklumat. IT security tu adalah keselamatan teknologi maklumat. So syarikat macam mana yang ambil berat tentang IT security? Come on, kelas petang-petang ni jangan bagi saya kelas seorang. Google. Google, not bad. Very good answer. Google tu satu big company, okay, dan dia punya clients kita ada berjuta, berpuluh juta, trillion kot lah. Dia punya pengguna Apple. Google account. Okay, Google account. So Google, Apple semua tu okay, satu bidang. So, boleh bagi saya contoh satu bidang lain? Okay. Okay, IT security, keselamatan teknologi, banking, of course. Banking ni pegang duit orang kan, simpan duit orang, of course, confirm. Okay, dia mesti dia punya IT security dia mesti tip top. Other than that, what about education institution? Macam mana dengan institusi pendidikan? Adakah bidang ni mementingkan IT security? Yes. Kenapa yes? Siapa boleh explain why? Kenapa education institution pun termasuk salah satu organisasi yang cover IT security ni? Data students. Bukan data student saja. Yang paling penting apa? Data apa yang paling penting? Yang paling penting tu content syllabus tu. Content syllabus. Kamu tahu tak syllabus yang kamu belajar di Politeknik ni berbeza dengan syllabus di College Politek Mara, for example. Sebab setiap organisasi tu bila dia berbeza, provider education tu build dia punya syllabus sendiri. Semua organisasi, kolej swasta, contohnya MSc University, MSU. Okay, contohnya MSU University, contoh dia swasta kan. Okay, contoh Politeknik College Community, satu badan di bawah Jabatan Pendidikan Politeknik College Community. Nombor 3, katakan tadi institusi Mara, Kolej Mara, Kolej Politek Mara. So ada 3 contoh institusi pendidikan yang saya bagi perbezaan ni ya. Ada 3 contoh perbezaan institusi pendidikan. So ketiga-tiga institusi pendidikan ni they fight for each other untuk bekalkan the best syllabus for their students. So dia bukanlah dia main share-share, tukar-tukar. Dia boleh tukar-tukar idea, tak ada masalah. Tapi
dia still ada satu polisi untuk dia protect dia punya maklumat, selain daripada maklumat data student. Maklumat yang dia protect adalah maklumat berkaitan dengan syllabus ataupun konten pengajaran dan pembelajaran yang dia nak bekalkan kepada kamu, kepada klien, kepada customer, kepada students. Okay, so ini contoh lah, contoh apa benda yang dia cover. Okay, contoh yang tadi kawan-kawan ni sebut, Google pun ada take care of this aspect of IT security. Okay, and your friend say about banking, of course banking is the company is holding people's money, yeah. And then so my example I give that education institution lah. Okay, the documentation needs to be available. Okay, so do you know that this security policy is is not for one person, not for the boss, not for the manager. No, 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 no. This documentation is available for everybody in the company. Okay, so bila dia kata available for everyone tu, dia letak dekat mana? So dia letak dekat intranet, intranet syarikat. Okay, so kebanyakan organisasi ni dia ada intranet syarikat sendiri. Okay, dia sewa hosting untuk intranet syarikat dia dan hanya pekerja dia yang boleh access that kind of information. Okay, that one is about security policy. Now we see the second documentation that must have of or most of organization have is the second one is the company regulations or company set of rules. It details process and procedures that you must follow as a point of law. This type of compliance are necessary to understand depending on the type of business that you happen to be in. This is usually a set of rules that is specific to the type of business that you're in, and it may fall under a larger category for everyone who happens to be in the other industry. Okay, so apa benda company set of rules ni? Senang lah. Apa dia company set of rules class? In bahasa apa dia company set of rules? Peraturan ke company. Peraturan company. Peraturan syarikat. Peraturan company. Betul. Peraturan syarikat. Ada ke masuk syarikat yang tak ada peraturan? Tak ada. Tak ada. Okay, so pandai. Sebab itulah kita bila kita masuk belajar ni, kita dah cuba setkan peraturan semasa belajar. Contohnya kita set peraturan untuk apa masuk kelas pada waktu yang ditetapkan. Okay, pakaian yang perlu dipakai untuk masuk ke kelas. Itu benda-benda yang simple yang kita buat dekat level of education institution. Tapi tak sama dah bila kita masuk bekerja tu lain. Okay, so company set of rules. So setiap syarikat akan membekalkan peraturan kepada peraturan kepada klien dan juga pekerja dia lah, of course lah, workers and the clients. So it details process and procedures that you must follow as a point of law, undang-undang syarikat. Okay, so that these types of compliance are necessary to understand depend on the type of business. Okay, so company set of rules ni depend lah. Okay, depend lah. Kalau syarikat IT nak buat macam mana? Kalau syarikat kalau kita bekerja di syarikat memproses makanan contohnya, beza lah, takkan nak macam saya pensyarah nak pergi datang ke kampus, okay, saya pakai pakaian saya boleh pakai baju kurung contohnya. Tapi kalau syarikat kilang elektronik, boleh tak saya pakai baju kurung pergi ke kilang elektronik? Tak boleh. Boleh kalau saya dekat admin, kalau saya dekat pengurusan bahagian kerani ke, bahagian yang buat paperwork, HR, boleh. Tapi kalau saya ada dekat kilang elektronik tu, saya sebagai operator kilang elektronik, of course baju kurung is not suitable. So dalam peraturan syarikat dia dah mention apa benda pakaian yang saya boleh pakai. Okay, saya kena pakai kasut shoes, saya tak boleh pakai slipper, tak boleh pakai sneakers, tak boleh pakai sandal. Saya kena pakai shoes, lepas tu rambut kena cover. So kalau lelaki tu dia kena pakai yang macam getah kan, shower cap tu, dia kena cover everything. Sebab elektronik ni dia very sensitive. So that's why it says that company set of rules depends on the type of business. Okay, depend kepada syarikat masing-masing. Okay, so ini yang pertama, syarikat perlu ada security policy. Kedua, syarikat perlu ada company set of rules ataupun regulations. Yang ketiga, syarikat perlu ada AUP. So, what is AUP? AUP is detail on regulate how people use the technology. What does it mean by regulate how people use the technology? What is acceptable use policy? AUP actually adalah satu garis panduan pekerja untuk
pakai teknologi di dalam syarikat tersebut. Okey, saya bagi contoh tadi, saya balik, okay, saya selaku pensyarah. So, mungkin AUP saya untuk penggunaan teknologi sangat luas. Sebab saya boleh menggunakan YouTube untuk tujuan pengajaran dan pembelajaran. Saya boleh guna internet untuk download apa-apa bahan rujukan pendidikan. Tapi contohnya, kalau saya buka Netflix dekat office, so saya, betul ke tu? Betul ke cara dia tu? Contohnya saya nak watch movie, saya buka Netflix dekat office, boleh ke? Tak. Saya dah Tak boleh. okay, so saya kena check lah AUP. Saya kena check Acceptable Use Policy, Politeknik, balik pulau. Mana AUP Poli balik pulau? Ada tak stated dekat situ, pensyarah tak boleh buka Netflix contohnya. Contoh ni, saya bagi contoh. Okay? Tapi pekerjaan saya lebih fleksibel dalam keadaan menggunakan internet, tidak terbatas. Sebab yelah hari ni kan dunia di hujung jari. Semua dekat hujung jari. Why not if kalau Netflix tu ada bahan untuk pengajaran dan pembelajaran saya. Netflix bukan semua movies. Netflix ada dokumentari. Betul tak? So, Betul. it how you look the way and actually you must refer to your company policy. Okay, macam tadi ada orang yang saya sorry, yang saya bagi contoh tadi, dia kerja kat kilat elektronik tadi. Dia adalah operator kilat elektronik. Possible tak dia uh, untuk layan Netflix pada waktu dia bekerja? Operator kilat elektronik untuk buka internet pada waktu dia bekerja. Tak payah cakap Netflix tu. Tak. Tak sesuai kan? Tak sesuai. Sebab apa? Kilat elektronik ni dia very sensitive. Kita bermain dengan smaller tiny parts. So what happen if you you nak kenapa masa tu you nak melayari internet sangat tidak sesuai. So confirm dekat kilat elektronik tu kalau pergi tengok AUP dia tentang penggunaan teknologi staff, confirm tak ni ya. Okay, sekejap saya ada call sekejap. Okay, kita sambung balik sorry. Sekejap. Saya share screen. Guys, ada dengan saya ke? Ada puan. Ada puan. Ada puan. Okay, so tadi kesimpulannya AUP adalah satu peraturan khas bagaimana pekerja menggunakan teknologi di tempat kerja. So teknologi tu luas, sama juga depend on the company. Kat sini sebenarnya dia dah bagi contoh. So cover apa? The AUP cover apa? Cover how people use technology. So it may be topics such as how telephones are used, how mobile devices are used, what about the computers on our desk and the internet access that being used. Okay, ini khas untuk AUP. Alright, so these are example of documentations that most of organizations should have lah. Alright, so
The next thing is regulatory compliance requirements. Okay. Yang ni you all boleh baca sikit lah. You all boleh baca sikit untuk tambah pengetahuan. Okay, dia kata federal, state, local and industry regulations can have documentation requirements over and above what is normally documented in company records. Okay, so yang ni lebih tinggi sikit dia punya level dia. Sebab apa? Dia kalau undang-undang yang melibatkan persekutuan, negeri, lokal. So yang ni kena tengok what kind of businesses you are in. For example, if you adalah satu, you buka company computer. So do you know how to dispose proper of your electronic materials yang tidak diguna pakai ataupun leftovers from your customers. Customer kan datang repair, lepas tu bila barang tu dah rosak contohnya dah digantikan, bila kita nak bagi balik barang yang dah rosak tu, oh tak nak lah, you simpan lah, dia cakap punya kedai macam tu for example. So lama-lama kedai you penuh dengan timbunan leftovers. Leftovers ni baki-baki sisa-sisa barang elektronik. Bateri rosak, laptop rosak, motherboard rosak. So macam mana you all nak deal with this kind of rubbish, this kind of sampah ni? Sampah ni bukan macam apa tulang ayam goreng kan. Tulang ayam goreng buang, kalau you tak proper dispose pun you buang kat dalam tanah contohnya, finally dia boleh become something lah, dia boleh jadi baja ke apa ke kan. But what about uh, this kind of materials? Kita punya barang-barang elektronik yang kita pakai ni, gadget-gadget you all punya Nintendo lah, game lah, you all punya apa benda, PS3, PS4, PS5, you all punya iPad, apa benda lagi ya? You all ni banyak sangat kan gadget kan, Bluetooth, apa, Wi-Fi, while headphone dah rosak, semua kita buang kat mana? Okay, so this kind of benda ni dia kita kena check balik regulation di peringkat yang dinyatakan ni. Kita tak boleh simply dispose lah. If you are a company, you are going to be fines. Nampak ni? Failure to comply with laws and regulations can have severe consequences, including fines, termination of employment and even incarceration of offenders. Boleh masuk mahkamah. Syarikat ni boleh didakwa. Okay, boleh didakwa kalau buat kesilapan macam ni lah. Okay, you guys okay? Setakat ni okay ke? Faham ke? Faham. Okay, the rest is technical documentation. Helps and intended. Alright. So this one we call as technical documentation. So what is technical documentation? It helps intended audience use your product. Okay, saya suka panggil salah satu lah daripada technical documentation ni, saya suka panggil sebagai user manual. Okay, so basically apa sahaja sorry saya macam nak batuk. Okay, so apa sahaja produk-produk yang kita beli, especially gadget-gadget ni, semua ada user manual. Okay, so user manual ni dikategorikan sebagai technical documentation. Tapi kena ingat, technical documentation mesti terbahagi kepada dua lah. Okay, technical documentation mesti terbahagi kepada dua, which is process document dan user document. Okay, so tadi user manual kan, user manual tu ialah user documents. What about process documents? Process document ni adalah untuk developer lah. Okay, developer guide, the development, testing, maintenance and improvement of systems. They are used by managers, engineers, testers and marketing professional. So yang ini lain, yang ini untuk developer tadi, pengeluar barang-barang tadi. Contohnya you all beli Nintendo kan, dia punya pengeluar dia tu, dia kena ada satu proses document untuk dia orang sendirilah, untuk dia punya team. Yang ni bukan untuk customer. But user documentation is more to you. You are the buyers, you are the users, so you will refer to the user documents, or you can also say user manual lah. User documents give customers the information they need to use the product. They are primarily teaching materials which include some technical explanation. So selalunya ada gambar-gambar, label, macam mana nak guna barang ni, tekan apa, tekan A, tekan B, tekan button apa, A untuk move ahead, RT for example untuk speed, contoh lah. Okay, macam-macam. Okay, so user documents. This one is process documents. Okay, this is a pecahan technical documentation. Okay, you get it? Get it, madam. Okay, ya, ada soalan? Tak ada soalan Semua faham Okay. Alright, so nanti
Bila buka slide yang ni akan nampak benda yang sama balik. Sebab saya ambil beberapa point ataupun yang mana point-point yang saya rasa penting untuk top up maklumat tadi. Contohnya untuk yang ni acceptable use policy, apa benda ni definition in dalam satu buku lain pula. Okay, security policy, regulatory compliance policy ni dah discuss dah tadi. Disaster recovery. Okay, nanti kita akan tengok di disaster recovery ada dekat bawah. Okay. And then okay, ada satu lagi documentation which is we call it as operation and planning documents. So apa benda operation and planning documents ni? Dia including IT strategy and planning documents, okay? IT strategy and planning, okay? Proposals for future projects, meeting presentations and minutes, budget purchasing records, okay? Budgets and purchasing records, inventory, okay, including hardware, software, inventory, licenses, management methods such as the use of asset type. Okay, kalau lah you all tengok point nombor 1 sampai terakhir, siapakah pemilik operation and planning documents? From point 1 to the last point, what is this thing belongs to whom? This document belong to whom actually? Class? Come on, faster. Proposal for future. Kan, tak saya kata proposal and for future project ni ada salah satunya kan, salah satu dalam operation and planning document. So operation and planning document ni belong kepada siapa, hak milik siapa sebenarnya operation and planning documents? Company. Very good, the answer is very easy, it belongs to the owner of the company. So operation and planning document ni dia tak ada kena mengena dengan staff dia, dia tak ada kena mengena dengan customer dia, tapi dia kena mengena dengan pengurusan syarikat. IT strategi IT ke, strategi planning ke, okay, proposals untuk projek-projek di masa hadapan, okay, minit-minit mesyuarat, meeting presentations, budget syarikat, okay, maklumat pembelian syarikat, inventory syarikat, license syarikat, ini semua adalah hak milik pengurusan syarikat. So dalam tadi kita dah jumpa banyak-banyak dokumen. So dokumen AUP, security policy, AUP apa ni, AUP policy, regulatory policy, company set of rules, itu adalah dokumen polisi. Dokumen polisi boleh digunakan pakai bersama-sama. Dokumen polisi ni adalah dokumen sharing. Sharing with your staff, okay? Even you can share with your customers as well. But operation and planning is totally pengurusan punya sahaja, pengurusan tertinggi syarikat ataupun the owner of the company. Boleh faham? Boleh faham. Darshini ada tak? Darshini ada tak dalam kelas? Darshini? Tak ada. Darshini nanti cakap hari tu cakap dengan saya dia tak berapa faham. So tak ada pun, tak ada respon pun Darshini. Ada What happened? Ada puan. So dia punya mic problem kot. Okay Darshini, I hope that you understand. You understand. Saya dah cuba terangkan dalam bahasa yang paling mudah lah. Okay, later you can read again. Okay, so project document is same to process document lah just now, and user document is same to user manual. So you can read it again. This is just extra information about those two. Yang ni sama dengan yang saya explain dekat sini tadi. Kan saya dah explain dah tadi. Okay, it's the same thing. Tengok, tapi nama dia hampir berbeza. Project document, process document. Okay, yang ni policy document. Dia bahagi pula policy document tadi. Ini operation and planning document. Okay. Okay. Now I want to go to disaster. Okay, what is a disaster? Disaster is any event that create an inability on the part of an organization to execute business function for a period of time. Inability on the part of an organisation to execute business function for a period of time. Pada satu masa syarikat mengalami keadaan tidak tidak sempurna atau tidak berkebolehan. Okey, boleh tak kelas bagi saya satu contoh atau dua contoh disaster? What is disaster and what is the example of disaster could happen to a company?
Bankrupt. Bankrupt. Bankrupt tu disaster juga. Okay. Tapi bankrupt tu dia satu benda lain lah. Ni bukan dalam kategori bankrupt punya disaster. Ni disaster lain. Bukan bankrupt. Not bankrupt. Bankrupt dia lain lah. Bankrupt tu dia lain, dia tak function terus. Yang ni dia yang nampak lah, kalau bankrupt tu dia tak function terus. Tapi yang ni dia kata functions for a period of time. Keadaan inability ni berlaku pada satu-satu masa tertentu sahaja. So apakah disaster yang dimasukkan dalam slide ni? What is the example other than bankrupt? Bankrupt tu dia akan bungkus selama-lamanya, mungkin kan susah dia nak recover, but this one is unexpected things to happen to the company. For example, come on cepat, benda ni baru je berlaku dekat negara kita. Apa dia disaster? Lockdown. Ha? Tak dengar. Apa? Flooded. Ha? Flooded kan? Banjir. Banjir. Itu saya Flood. nak dengar tu. Flood. Okay, saya nak dengar flood tu banjir. Banjir. Kalau banjir tu syarikat boleh survive tak? Tak boleh. Boleh, tapi slowly. Dia nak recover balik everything slowly. Take a time. Tapi dia boleh survive. Dia tak bankrupt. Kalau bankrupt tu dia akan masuk mahkamah, nak kena cari duit, nak kena sita aset, lelong aset apa semua macam sajat tu kan. Habis. So susah. Tapi kalau dia banjir, dia boleh buat pinjaman bank untuk bangunkan kembali. Okay. So kita katakan satu contoh lah. Tadi kawan you ada sebut terbakar kan, kebakaran. Kebakaran pun salah satu disaster. Banjir pun salah satu disaster. What else? Apa lagi? Banjir, kebakaran, apa lagi? COVID-19 tu bukan disaster ke? Ya. Okay, COVID-19 tu pun lah, wabak penyakit tu adalah satu contoh disaster lah. Okay, sampai organisasi terpaksa ditutup, pekerja tak boleh datang, takut infection, takut terkena jangkitan dan sebagainya. Okay, so disaster ni penting jugalah kepada syarikat. Because kenapa? What is a disaster prevention plan? Okay, so that's why disebabkan yang disaster ni memberi kesan kepada operasi syarikat, so kita perlukan satu plan. Okay, plan ni dipanggil sebagai disaster prevention plan, which is it is written, approved, implemented and periodically tested program specifically outlining all actions to be taken to reduce the risk of avoidable disaster and minimize the loss should a disaster occur. The plan is based on a critical and thorough review of potential disaster to the facility, its geographic location or industry. Okay, so disaster prevention plan. So sebelum ni orang Selangor mungkin setengah tempat sahaja rasa perlu ada disaster prevention plan. For example lah, before this they think that their place is safe, their company is at the highest point, it's a good location, takkan kena banjir. But disebabkan musibah pada tahun 2021, they learn lesson. Oh, now we have to have a disaster prevention plan. What if air sedang naik, ke mana kita nak pindahkan barang-barang kita, what should we do, pekerja berkumpul kat mana, bagaimana dengan keluarga pekerja di rumah dan sebagainya. So itulah yang ditulis dalam dokumen disaster prevention plan. Dan disaster prevention plan ni dia tak semestinya ditumpu pada satu disaster. Kan disaster ada banyak keadaan. So kalau wabak penyakit dia handle macam mana, kalau banjir dia handle macam mana, kalau terbakar dia handle macam mana. Okay, you guys understand? Yes. Yes. Okay, okay, so yang ini pula lebih spesifik kepada IT. IT Disaster Recovery Plan. Okay, so dekat mana nak pakai IT Disaster Recovery Plan? Tadi kan kawan you kata antara bisnes yang penting adalah banking kan? Banking. Okay, banking. So what if all the bank dah tenggelam dalam banjir hari tu? So macam mana dengan server? Macam mana dengan server-server yang simpan maklumat customer tu? Macam mana dengan, adakah they have to cut off the electric? Takut short kan bila air dah naik, barang-barang elektrik semua they have to tutup, matikan the main switch TNB yang paling besar tu supaya semua blackout for a while until they can save whatever they can save. So kalau kita dekat rumah, kita sayang sofa, kita sayang katil, kita sayang peti ais, kita sayang
uh, rak TV. Contoh itu dekat rumah. Tapi kalau dekat company kita sayang benda-benda ni lah. Server, desktop, laptop, okey, apa-apa device yang tenggelam contohnya. Contoh disaster kita kali ni adalah banjir. Sebab kan kita baru je menghadapi banjir besar. Okay. So we should have satu recovery plan yang dipanggil sebagai IT disaster recovery plan. Okay, so the plan should include a strategy to ensure that all critical information is backup. Yang paling penting ialah okay, bagaimana data customers dalam server tersebut perlu diselamatkan. Adakah semua data-data klien Maybank yang ada trillion kan? Macam mana? What will they do? They have to take care of it lah. Okay, so identify critical soft application data. Okay, nanti awak baca lah. Kalau saya baca semua ni, awak pun mengantuk. Saya terangkan dia punya point-point and then the rest of maklumat you boleh baca sendiri. Boleh ke? Boleh puan. Okay. So data backup, okay. So yang ni berkaitan dengan tadi. So kita ada devices, kita ada server, kita ada computers, kita ada laptop. So dalam slide ni dia ceritalah, okay, data on the server can be backup. Backing up hard copy vital records can be accomplished by scanning paper record into digital formats, allowing them to be backup along with the digital data. Okay. Okay, so nanti kita tengok dalam slide ni, nanti kat bawah-bawah nanti akan ada lagi cerita tentang cloud backup. Sebab tu kita kena backup data lah. Okay, so yang ni pun you all boleh baca. Okay, what kind of local backup servers nak backup dalam tape ke, okay, nak backup dalam cloud ke, okay, kat sini cloud solutions, nak backup dalam Google Drive ke, Amazon ke, Microsoft. Syarikat yang besar-besar dia pun boleh sewa cloud services. Kalau macam kita ni memanglah harapkan yang free kan. Macam saya pun masih menggunakan cloud yang free, tak ada keperluan lagi nak sewa hosting cloud kan. Tak ada keperluan lagi. Okay. Okay. So we have types of backup, ada dua jenis, which is image level backup, file level backup. Okay, kita tengok image level backup. This is a backup that incorporate everything that's in particular server or device and create single image from all of that data. This is sometimes referred to as a bare metal backup. So image level backup ni nama lain dia adalah bare metal backup. Because if you want to restore from this backup, you could take a separate server with no operating system that refer to as bare metal and apply this image. Yang bagus kebaikan image level backup ni, kita tak perlukan OS pun. Kita tak perlukan OS. Okay, kita tak perlu satu-satu operating system pun. Tapi kita dah ada image tu, kita dah boleh, kita ada satu server, kita ada image backup tadi, kita boleh restore semula maklumat yang kita backup. Okay, bagaimana pula dengan file level backup? Simply copying the important file that are stored on that device. This means if you need to recover this particular application, you'll need to find a device that at least has an operating system running, and from there you can restore the application and file the existing OS. Okay, so file level backup ni macam kita perlu masuk ke operating system lah, kita perlu masuk ke Microsoft ke, kita perlu masuk ke Windows ke, kita perlu masuk ke Linux, Unix, Apple, okay, MacBook. Sebab kita nak buat file level, kita nak restore file level backup. Dia tak sama macam image level backup. Okay, dia perlukan operating system untuk baca maklumat tersebut. Okay, so that would image level backup, file level backup. Okay, so ada 3 lagi strategi backup tadi. Okay, nak backup tu nak backup macam mana pula? Tadi dua jenis, nak backup image level atau file level. Kemudian bagaimana pula nak backup tu, nak buat macam mana? Nak buat full backup ke? Nak buat incremental backup ke? Atau nak only backup some files? Okay, so full backups, backup all data, take the longest time to backup but easy to restore since all files are in one place and you don't need previous backup. Backup semua sekali tapi lambat. Full backup lambat. Okay, what about incremental backup? Incremental backup, only backup file added or changed since last backup. Okay, incremental backup ni only backup file added or change. Okay, maksudnya backup, katakan hari Isnin kita jadualkan untuk backup. Okay, kita ada dokumen A, B dan C. Boleh dengar? Saya bagi contohnya, boleh dengar? Saya nak terangkan untuk incremental backup. Boleh puan. Okay, contohnya kita ada satu data A, B dan C. A dah backup hari Isnin.
B dah backup hari Selasa. Jadi hari Rabu nak backup apa? Hari Rabu hanya backup C lah. Sebab A dah backup dah. B dah backup dah. So tinggal C belum backup. Itu kita panggil sebagai incremental backup. Dia tak sama dengan full backup. Kalau full backup tadi, hari Selasa tu, oh dia akan backup balik daripada A. A, B, C. Hari Rabu pun dia A, B, C. Kalau bertambah data baru D, A, B, C, D. So sebab tu lah full backup ni ambil masa. Dia backup semua sekali tak kisah hari apa pun. Tapi incremental backup dia backup file yang change since last backup. Especially kalau contohlah ada data A, B dan C tadi. C belum backup. B pula ada updating lah. Petang 29 November ada kemas kini. Uh, ada orang dah lupa nak ni. Ada orang lupa nak mute. Siapa? Suhasan? Suhasan? Okay. Okay. Okay, boleh faham tak perbezaan antara full backup dan incremental backup? Boleh Okay. And then only backup file. Since last full backup, each backup take a little longer but restore requires only 2 tapes. Okay. So, okay, backup files ni dia akan backup file daripada last full backup. Okay. So, most recent full backup and most recent differential backup. So, dia akan ambil daripada last full backup tadilah. Okay, daripada full backup dekat nombor 1 baru dia backup. Yang tu kita panggil sebagai only backup files. Yang ni dia akan update, dia akan edit or change since last backup. Tak kisahlah last backup tu kalau yang terkini pagi tadi lah yang disambung. Okay, incremental. Sebab tu dia incremental, dia from time to time. Okay. Okay, so now bila kita cakap pasal disaster, we would have downtime. Okay, downtime and we would have data loss. Okay, bila ada disaster, kita akan ada kehilangan data dan downtime tu pada waktu penutupan lah. Okay, penutupan ataupun waktu tak dapat beroperasi tadi kita panggil sebagai downtime. So how to prevent? How to prevent? We have two methods atau two backup storage method, which is cloud backup dan local backup. So, kelas dengan kata lain apa dia cloud backup, apa dia local backup? Kelas, apa dia cloud backup, apa dia local backup? Dengan apa yang saja yang kamu faham? Cepat, saya je dari tadi. Kelas? Dah nak habis kelas ke? Tak ada dah ke? Backup data. Okay, yelah, dua-dua backup data. So apa perbezaan dia, cloud dengan local? Cloud dia backup dalam internet. Pandai. Tu saya nak dengar tu. Cloud mesti berkaitan, mesti through or via internet. Bila sebut cloud mesti ada internet. Tapi local tak ada internet pun boleh backup, local backup. Boleh bagi contoh local backup tak? Backup dekat mana? Tanpa internet. Disk. Hard disk. Okay, hard disk, internal, external. Apa lagi? Thumb drive, CD, itu semua local backup. Tape, itu semua local backup. Tapi cloud backup mesti ada servis lah. Amazon ke, Microsoft ke, Google Drive ke, apa benda ke, Dropbox ke, itu semua adalah cloud backup. So ni dia kita pilih nak backup dekat hard disk, apa dia punya kebaikan berbanding dengan cloud. Ini dia punya kelemahan berbanding dengan kelemahan dekat ni kelemahan untuk cloud backup. Okay. So, boleh tengok kat sini reliability, scalability, accessibility. Okay. So, nampak macam kena baca sikit lah. Cloud providers use the latest technology and can offer other related service. Okay. So, ni dia penawaran daripada pihak cloud providers tadi. And then scalability, cloud backup scale easily so business doesn't. Okay, scalability ni, cloud backup ni kita boleh kembangkan. Mula-mula kita ambil 10 gig je lah. Syarikat saya kecil je, so saya nak backup 10 GB.
Kemudian masuk tahun 2022, syarikat saya berkembang. So saya nak expand. So saya tambah, saya bayar duit, saya tambah kepada cloud provider saya tambah lagi storage lagi 10 GB. So scalable. Saya boleh tambah, saya boleh kurangkan. Bisnes jatuh sebab COVID, saya kurangkan pula. Saya buang lagi 10 GB. Okay. Dan accessibility. Of course lah, ada internet kat mana-mana boleh capai maklumat. Siapa pula dah ni? Siapa yang duk unmute? Suhasan. Dia selalu lupa mute. Okay, dia dah jawab tu bagus dah tapi dia lupa mute. Okay. So reliability, scalability, accessibility. And then local backup, okay. So local backup ni ada kelebihan dia juga, accessibility, speed of file restore, okay. Dari segi kita nak access. Benda ada kat hard disk kita kan lebih senang, tak ada internet pun boleh capai. Macam contoh lah, saya dekat office ni kan, dekat office ni selalu server down. Okay. Kadang-kadang dalam satu SEM tu ada 2-3 kali server down. So time server down tu, server down maknanya cloud pun tak boleh access lah kan. Server down maknanya tak ada internet. So susah. Alamak, dokumen dekat internet tak boleh capai. So saya kena ada local backup. So saya backup lah benda-benda yang penting-penting dekat hard disk saya. So at least pada hari server down, saya boleh access hard disk untuk ambil, untuk local backup saya lah. Okay, untuk ambil data yang saya perlukan. So in terms of accessibility, local control of where data reside, okay, and then who has access to them. So data dekat hard disk saya je boleh pakai. Kan data dekat hard disk saya. Kalau data dekat cloud, saya ragu-ragu juga boleh ke tak ni orang dapat account saya, orang boleh masuk account saya contohnya. Kan ada cloud yang public, and speed of file restore, local backup memang lebih laju. Okay, siapa yang selalu buat kerja upload download from internet tu dia tahulah. Okay, kalau benda nak transfer file dari pen drive terus masuk local hard disk lebih laju speed compare tu benda nak upload ke internet, nak download from internet. Okay, boleh faham tak? Itu advantage. Okay, disadvantage pula. Faham puan? Okay, disadvantage lah. Nanti tengok sikit lah. Okay, kalau benda ada kebaikan, mesti ada keburukan juga. Okay, macam saya kata tadi, berkaitan dengan restoring file, the speed, internet connectivity. Okay. Okay, so kadang-kadang saya nak sewa tadi 10 gig, 10 gig, 10 gig lah. Semuanya main dengan duit, increase lah in pricing. Okay, pengeluar sentiasa tambah lah, tambah harga kan, naikkan harga dan sebagainya untuk cloud lah. Manakala untuk local backup tu dari segi scalability tu kurang. Contohnya kalau saya dah beli hard disk saya tu 500 GB, 500 GB lah sampai bila-bila. Kecuali saya kena tambah external untuk tambah lagi. Kan local dalam laptop saya ni kalau ada 500 GB. Tiba-tiba saya rasa macam 500 dah tak cukup lah. Saya perlu 1 terabyte lah. But saya mana boleh tukar saya punya hard disk ni. Bukan saya tak boleh tukar, tapi saya perlu ambil risiko yang tinggi. Laptop saya ni dibuka untuk tukar saya punya SSD. It's very sensitive, it's very dangerous, it's very risky. Tu perkataan dia, risky. So jenuh lah kalau saya lepas saya buka ni laptop saya rosak pada muka saya contohnya. So in term of scalability is not recommendable lah in local backup. Melainkan kita beli external drive. Okay, the media tu ada storage limitation. Dia kata 500 GB, 500 je lah. Okay, and offsite storage requirement, file protection, environmental control. So ini dia berbalik kepada disaster tadi. Kan laptop ni kalau ada kan orang tengok dekat TikTok yang menangis-nangis kan, laptop dah jatuh dalam banjir, air banjir berlumpur. Ada tak tengok? Yang baru-baru ni sedih dia sebab kan laptop dia tenggelam dalam banjir habis kan, kena lumpur. So local backup dia, apa yang dia backup dekat local backup dia habis lah. Tapi kalau data-data tadi dia ada save dekat cloud, dia selamat lah. Okay, dia faham tak? Faham puan? Okay, ya. Yeah. Okay ya. Okay, uninterruptible power supply saya tak nak cerita sebab ni senang je. Dia macam switch, satu extra switch tapi dia ada function je lah. Okay, so power supply dia berbentuk macam ni. So kenapa dia uninterruptible? Kenapa kita panggil dia sebagai UPS? Sebab UPS ni sesuai pakai kalau waktu blackout. Waktu blackout dia tak terus padam. So kita sempat save apa semua dulu. Dia ada bateri untuk bagi kita power for some period of time lah.
For example, kalau dia kata contohnya bateri dia bertahan untuk setengah jam kita boleh buat backup. Dia tak terus cut off kita punya device. Okay, so boleh baca lebih lanjut mengenai UPS. Okay, ni kebanyakan dia. Okay, so yang di slide ni menerangkan tentang power spike, power surge. Okay, ni saya pun tak pandai sangat. Saya bukan orang elektrik ya. Power spike, power surge. Short elektrik ke apa. Cuba tengok, cuba Google nanti tengok apa perbezaan spike dan surge tu. Okay, kalau baca pun sebenarnya ada ni penerangan dia. Okay, kalau power spike tu dia kata very high voltage. Maksudnya kuasa elektrik tu melebihi daripada keperluan device tadi. So rosaklah barang kan. So you see, cause great damage to sensitive equipment. Ni yang sebab kita tak nak kita duk pakai ESD wrist strap dalam mak itu. Ingat tak saya cerita pasal ESD wrist strap? Kan masa kita nak buka motherboard, saya kata pelajar kena pakai electrostatic discharge tu kan. Sebab ni lah. Sebab kita tak nak berlaku ni ya. Okay, so power surge pula adalah temporary increase in voltage on a power line. Okay, so ada berlaku pertambahan kuasa elektrik kan semasa dia mengalir tu tiba-tiba ada increase dekat dalam voltage tu. So okay, so okay. Okay, so kat sini ada a number of different things can cause power surge to happen. Okay, so bacalah nanti. Power surge ni berlaku. Kenapa tiba-tiba dalam arus elektrik tu tiba-tiba boleh bertambah? Sebab apa? Ni ada ni dia disebut ni. Lightning and so on ni. Okay, so cara kita nak atasi kita kena pakai surge suppressor. So suppressor ni alat macam UPS juga tapi nama dia surge suppressor. So nanti bacalah apa fungsi suppressor ni. Sebenarnya saya dah terangkan tadi kan. So boleh baca lagi lah untuk menambah kefahaman tu. And then IT recovery strategies. Okay, ni tak ada apa-apa sangat. Boleh baca untuk tambah pengetahuan. Okay. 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 Yang ni best juga. Okay. Yang ni adalah disaster recovery overview ni ya. So ini tentang apa? Dia kata some services may even need to be available during the disaster in order to provide IT personnel and update to other organisation. Service that might need to be available during or immediately after disaster include. Okay. So ni benda apa? Ini kita kata disaster tadi kan. Kita kena banjir contohnya. So takkanlah semua sekali off. Kalau semua sekali off, macam mana kita nak minta pertolongan? So sebab itulah dia kata walaupun during the disaster, walaupun disaster tu berlaku pada waktu itu, tapi kenapa information ni sangat penting kepada tak kisahlah orang IT ke, kepada bos ke, kepada pihak syarikat ke, very important. Sebab kita perlukan benda-benda ni during the disaster happen. We need to access the web services and we need the internet connectivity. We need to have access on data stores and backup files. Okay, directory and authentication service. Benda boleh masuk, boleh log in, boleh pengesahan. Database and application server. Telephone, email and other communication service. Okay, so ni antara perkara yang kita perlu ambil perhatian sekiranya berlaku disaster. How are we going to maintain these things? We don't want this thing to collapse. Cukuplah electricity tu. Kan kalau tak ada elektrik macam mana? Sebab tu kita perlukan UPS, uninterruptible power supply. Dan kalau UPS kita pun tenggelam dalam air, so macam mana? So tak kenalah, kita dah beli mesin tu untuk backup, mesin tu pula diletakkan di lantai dan tenggelam dalam banjir. So it has nothing, we can do nothing lah if in that case. So how are we going? Sebab tu kita ada prevention plan tadi. Okay, you guys okay? You guys okay sampai ni? Okay, Puan. Okay. Now common safety procedures environmental impact. Ni dah lebih kepada chapter 3. So chapter 3 dah banyak dah terangkan. Okay. So ni general safety general safety. Semua orang kena ada general safety ni. Dekat mana-mana lah, tak kisah dekat lab ke, dekat campus ke, dekat luar campus ke, dekat syarikat ke. Okay. We have to develop a safe attitude, have respect for tools and equipment. Ni budak-budak suka buat main. Kan dalam kelas saya tu, kalau saya nampak kat mata saya akan marah. Kalau duk main screwdriver tu. Tak boleh. Tools, equipment tak boleh buat main macam tu. Kena very be careful. Kita tak nak you injured semasa you buat kerja, kan? And then fire extinguisher.
Ni tak ramai orang tak ramai orang ambil berat. Ada orang tak tahu cara guna. Termasuklah saya yang bercakap ni. Saya pun tak pandai. Saya kena tengok YouTube baru saya tahu macam mana nak cabut pin ni kan. Tak pandai. Kalau katalah emergency nak cabut pin ni, tak tahu macam mana nak guna fire extinguisher. So nak padam api macam mana? Wear appropriate clothing. Okay, ni saya dah bercakap tadi tentang baju contohnya. Kan kalau saya nak, saya kerja kat kilat elektronik, pergi kerja pakai baju kurung. Kalau kerja kat admin tak apalah. Tapi kalau saya kerja sebagai operator, tak sesuai. Baju kurung ni kan nanti kain dia termasuk ke dalam mesin ke, very dangerous. Okay, so kita kena wear proper attire. And then have respect for hazardous materials and waste. Macam saya kata syarikat tadi, syarikat. Okay, syarikat IT kumpul segala jenis aksesori gadget yang dah rosak-rosak. Lepas tu buat apa? Buang kat dalam sungai. No. You cannot do that. Okay. And maintain the lab. Okay. So sebab tu lah kalau you all masih ingat pertama kali you all masuk lab dulu, saya bising bila lab tu kotor ataupun tak terurus. Entahlah kotor tapi tak terurus. This is our responsible to make sure our place is in good place lah. Okay, dalam keadaan yang baik. We have to maintain the lab. Okay, this one is follow general safety guideline for burns, cuts, electric. Okay, untuk prevent apa? Prevent cuts, burns, electrical shock, damage. Ini adalah safety guidelines kalau kita nak mengelakkan kecederaan. Termasuklah shock elektrik, luka tangan. Saya pernah, student saya dah pernah dah duk buka motherboard tu tajam kan, sampai luka tangan dia. Lepas tu saya tak bawa first aid. Kan dah susah, so you have to have a handy plus and so on. Because you need to take care of your body lah. So by how you must follow the general safety guideline. So this one benda ni saya kena baca ke kat you all? Manage cable properly, remove watch, turn off power plug. Saya kena baca ke satu-satu? Tak payah. Tak payah lah. Baca sendirilah. Sebab benda ni simple. Okay, so kalau tadi general safety ni tentang electrical safety. Tolong baca juga electrical safety. Okay, ini pula tentang fire safety. Tolong baca juga. Nampak remeh tapi ada soalan. Soalan pernah keluar. Tanya pasal fire safety. Okay, so kalau berlakunya fire, if there is a fire, you should follow this safety procedure. Simple je kadang soalan. Soalan kata, kamu berada di lab. Tiba-tiba lab terbakar. Apa yang perlu kamu buat? Kan simple tu. Tapi ada pelajar tak boleh jawab. Soalan ni. So, kat sini dah ada. Dalam nota ni dah diterangkan. If there is a fire, follow this safety procedure. Never fight a fire. Dah lah tak tahu cabut pin fire extinguisher. Lepas tu sibuk nak siram air. Bukan semua api boleh dipadamkan dengan air. Kena faham. Always have a plan fire escape. So, kita kena kenal pasti pintu keluar masuk. Lagi-lagi waktu COVID ni satu pintu je kan semua. So, what if disaster happen? Boleh ke semua orang nak terpa keluar satu pintu tu? So, benda-benda macam tu Puan, lah. Ya? nak tanya exam nanti dia jawapan dalam BI ke Melayu? Okay. Bagus juga soalan tu. Sebenarnya dalam bahasa Inggeris. You have to answer in English. Oh, baik puan. Okay. So that's why lah notes pun dalam English kan, because you have to answer in English. Walaupun dia bagi soalan dua bahasa tu sebab dia nak you faham je soalan tu, and then you have to answer in English. Okay. Employees can work with minimal risk to their health. Okay. So yang ni okay. Yang ni apa? The importance of safety in workplace. Okay. Kepentingan lah. Kenapa kita nak pastikan kita selamat di tempat kerja. Inilah sebab dia. Okay. Yang ni tak ada pun. Ni tambahan je. Okay. Okay. Now, communication technique and troubleshooting. So, okay. Kita tengok sikit introduction dia. Dia kata, as a technician, we are very skilled at working with computers. However, it's just as important to have good communication skills with other humans. Okay. So, dia katakan, technician ni terror betul kalau bekerja dengan komputer. Dapat screwdriver, dapat casing, dapat motherboard, siap. Tapi, nak bercakap dengan orang tak reti. Tak ada skill. Tak tahu nak kan masuk lab tak boleh, tak pandai nak bagi salam, keluar lab tak pandai cakap thank you. Example. Okay. Sebab tu kita kata kita boleh bekerja dengan barang,
komputer, tapi kita tak semestinya boleh bekerja dengan orang. Ha. That's why we need this proper communication techniques and professionalism. Dengan rakan sekelas pun penting ya. Communication among group members pun penting. Sebab itulah diberi tugasan berkumpulan tu. Sebab dia nak tengok students boleh tak communicate to each other. Okay. So penting benda ni penting. Okay, panjang-panjang ni saya tak nak baca lah petang-petang ni. Nanti you all tidur. Saya seorang baca kan. Okay. Communication untuk interaction lah between everybody. Okay, communication tak kisahlah. Communication between technician dengan customer, communication between the technician dengan boss dia, technician dengan colleagues dia, rakan sepasukan dia, the other technicians. Okay. Okay, ni nanti boleh baca, dia bagi tips know, relate and understand. So, okay, kalau kita nak bercakap, kita kena ada 3 basic ni lah. Know, relate and understand. Nak bercakap dengan siapa, especially jika kita nak bercakap dengan customer. Call your customer by his or her name. Janganlah kalau customer datang cakap, kau, ingat kawan kau ke? Contoh macam tu. Kita kena bahasakan diri, bahasa dengan betul. Sebab tu dulu saya pernah tegur, saya cakap, kalau dekat WhatsApp tu kan, biasakan letak dekat depan tu letak puan. Sebab kita nak biasakan, kita biasakan yang tak biasa. Okay, nanti customer datang nanti, kalau macam orang Melayu ni dia sukalah panggil abang, kakak, adik kan. Kalau perempuan tu dia nampak cun sikit, muda sikit, dia dah panggil adik. Boleh juga, taklah rude, taklah apa, taklah rude lah, rude tu apa, taklah kurang ajar orang katakan. Nice lah, just nice, panggil abang, kakak, adik. Okay. Instead of panggil kau, aku. Dengan customer. Lain lah kalau customer tu kawan rapat kita kan. Okay. Ni communication. So nanti boleh baca sikit tak? Ni ada example, listed. Relate ni pula macam kita nak bonding dengan customer. Kita nak customer datang berulang kali kan kat kedai kita. So kita bonding lah dengan dia. Okay. Okay tak? Faham tak? Faham puan? Okay, active listening. Siapa boleh terang kat saya ataupun dengan kata lain apa yang dia tahu tentang active listening? What is active listening? Dia peka. Bagus. Bagusnya siapa jawab ni? Saya tak nampak siapa jawab. Zafran. Zafran. Very good Zafran. Betul. Active listening ni peka. Dan dia peka lah customer tu tengah marah ke, customer tu tengah bad. So active listening. So peka. Bila you peka, barulah you boleh menjawab dengan betul. Macam mana nak jawab dalam keadaan customer yang marah dan sebagainya. Ni ada soalan tanya. Jangan rasa macam mudahnya puan benda ni. Ada soalan masuk dan ada student tak boleh jawab. Nanti kan dalam soalan tanya apa, give example of active listening, dia jawab peka pula kan. Jawapannya dekat sini ni, yang panjang-panjang ni. Okay, so tengok markah. 2 markah kena bagi jawapan bersesuaian dengan 2 markah. 2 markah jangan cakap peka. Kalau cakap peka tu saya bagi 1 markah je lah. Tak ada isi. Peka boleh tapi kena peka in English apa? Listen. Active listening, the first thing you should do is you have to listen. Tu dia kata kat sini, allow the customer to tell the whole story. Janganlah kita nak menyampuk-nyampuk pula. Bagi dengar dulu dia nak cerita apa masalah device dia tu. Okay. Ya. Puan. So tu macam kan skema jawapan yang kat sini kan dia macam panjang kan. Okay. Tak perlu. Kalau macam kita pendek kan boleh? Boleh. Tak perlu. Bukan saya suruh hafal skema ni. Bukan. Ada jawapan yang di luar skema ni pun saya terima. Selagi dia menjawab apa itu active listening. Macam tu contohnya. Kalau lah soalan active listening keluar kan. Bukan suruh hafal skema kelas. No. That's why I told you just now. You have to understand. If you understand, you can answer better. Without you have to. An open-ended question usually involve information about what customer is doing. Okay, tak perlu pun. In terms
dalam apa, jawapan yang kamu faham. Mungkin ada isi daripada dalam slide ni. Ada isi, ada content yang boleh diambil, but make it short lah. Make it short. Make it specific, but apa kita kata, precise. Make it specific but precise. Spesifik jawapan kita dan precise tu tepat. Make sure jawapan kita tepat. Okey tak? Boleh faham ke saya menjawabkan soalan tadi? Soalan Zafran ke tadi? Siapa tanya tadi? Okey ke? Okay, Puan. Alright. Okay, so communication technique. Faham. Faham lah? Alright, okay. Communication technique ada 5. Determine your communication objective, analyze your audience, select communication tools, create key message, listen and learn. Okay, so yang ni nanti baca sikit lah apa maksud determine your communication objective. Ada ke orang cakap tanpa hala tujuan? Cakap tak berhenti. Macam saya ni cakap tak cakap apa entah. Saya cakap bertujuan tapi takut pelajar tak dengar. Kan? So determine your communication objective. Analyze your audience, kenal pasti. So saya bercakap dengan pelajar, saya tak boleh bercakap macam saya bercakap dengan kawan-kawan. Kan, you must know your audience. Okay, kalau saya cakap dengan kawan-kawan saya nak macam merepek-repek, tak boleh cakap dengan awak macam tu kan. Sebab awak adalah pelajar saya. So saya kena tahu siapa saya punya audience. Nombor 3, select communication tools. Kaedah apa ni? Kita tengah guna tools apa ni? Komunikasi. Kaedah komunikasi kita melalui apa ni? Online. Kita live online. Kita apa? Live online apa lagi kita panggil kaedah ni Kita samalah meeting dalam talian tu kan. Samalah. Teleconference ke apa. Communication tools. Surat pun communication tools. Email pun communication tools. Alat berkomunikasi. Key message. Create key message. Key message ni dia berbalik kepada nombor 1 tadi. Okay. Nak bercakap mesti ada content. Mesti ada benda nak cakap. Saya nak buat kelas petang ni, saya dah tahu. Petang ni saya nak buat apa. Mana ada saya, tak boleh lah saya nak buat kelas petang ni baru saya nak fikir apa saya punya key message. Tak sampai. Okay. And then number 5 is listen and learn. Okay. So that's why saya perlu mendengar. Saya perlu mendengar. Okay, pelajar nak tanya soalan, silakan. Okay, saya dengar, saya jawab. Okay. So sebab apa? Sebab effective communication tadi adalah two-way communication. That's why lah kalau pelajar suka biar saya cakap seorang-seorang, maknanya tak efektif lah. Kelas tu tak efektif. Sebab tu boleh buat saya jadi marah kalau student tak respon saya. Tak efektif langsung kan. So kita kena two-way communication. Walaupun saya tahu orang yang sama lah. Tak Zafran. Apa lagi tadi duk menjawab tadi? Zafran dengan siapa yang jawab soalan saya tadi? Suhasan ke? Siapa tadi? Tak ada dah orang jawab. Baru cakap pasal two-way communication. Effective communication. Dah tak efektif dah. Sebab dah pukul 4.20 kan. Dah tak efektif dah. Okay, so the next part is professionalism. So kena baca sikit lah. Professionalism ni apa benda. Okay, professionalism ni apa dia. So sebenarnya ada kat sini dia ringkaskan. Okay, professionalism ni termasuklah the way you communicate, time management. Okay, nak buat meeting janji pukul 3 tapi 3.30 tak masuk-masuk. Contoh. Macam saya lah, sebab tu saya suka bagi tahu masa kelas tu kan. Sebab saya tak suka student tunggu saya dekat depan pintu makmal ke, dekat Google Meet ke. Contohnya kelas pukul 2 tapi saya tak dapat buat pukul 2. So pukul 2 student dah tunggu. Kecuali kalau saya terlupa sangat-sangat lah. So saya tak suka macam tu. Saya suka direct. Pukul 2 saya tak sampai hari ni, sorry kita buat pukul 3. For example lah. Itu adalah time management. And then leadership. So mana yang buat kerja-kerja berkumpulan tu ada ketua kumpulan. Ketua kumpulan memainkan peranan tak untuk memastikan komunikasi between the team members. Okay. And personal skills, public speaking, flexibility, teamwork. Okay. So this one all the criteria written ni adalah satu skills yang penting untuk professionals lah. Okay, untuk bekerja. Untuk bekerja you all kena ada benda-benda ni semua. Okay, you guys okay? Okay, Puan. Okay, so yang ni pun saya suka. Slide ni saya suka. Yang ni dia kata using professional behaviour with the customer.
Okay, so apa dia? Okay, do not minimize customers' problems. Okay, contohnya customer tak boleh turn on PC. Kan ada soalan kan dalam case study ke dalam PBT. Customer tak boleh on PC. Customer tanya kita pula jawab acuh tak acuh je. Alah, akak ni takkanlah tak check plug dulu. Jangan cakap kat dia macam tu. Walaupun sebenarnya dia tak boleh turn on tu memang sebab dia tak plug on, dia tak plug in je. Kan? So we have to proper cakap kat dia, puan tolong saya check plug. Plug dah switch in ke? Contoh. Okay, don't minimize customer problem. Jangan orang mentang-mentang dia terror kan. Mentang-mentang dia terror, dia IT technician kan. Dia technical person, dia terror. So dia condemn orang, tak boleh lah. Okay, so ni ada banyak lagi ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Baca sendiri lah. Banyak. Banyak sangat. Dan benda yang simple-simple. Contoh dia kata do not argue with customers or become defensive. Kan? Customer tadi kata, saya dah cuba kopi, tak boleh. Contoh kan. Lepas tu kita pula pergi cakap kat dia, walah saya buat boleh je pun. Jangan bergaduh dengan dia customer, dia bayar awak. Sabar je lah kan. Hadap lah. Okay, boleh ya? Professional behaviour with the customer, okay? Ini Okay, kalau puan. soalan ni 3 markah ni, disuruh bagi 3. So 3 markah ni kena make sure betul semualah. 3 markah. So mana yang ringkas-ringkas, boleh hafal, boleh ingat, ambil lah terus. Kalau panjang sangat tak boleh ingat, boleh buat ayat sendiri yang lebih mudah. Okay, so ni ada tips how to put a customer on hold, how to transfer a call. Sebab kadang-kadang IT technical, dia tak semestinya customer datang depan dia. Lagi-lagi dekat era COVID ni kan. So kadang-kadang customer call je. So bila customer call, nak jawab macam mana? Dalam slide ni lah, dia ada dia punya tips. Okay, and then use proper language, listen and question, give feedback. Okay, use proper language. Okay, be clear and avoid technical language that the customer might not understand. For example, nak recommend dekat customer tukar hard disk. Lepas tu pergi sebut dekat dia, saya rasa cik kena beli SSD lah. Contoh, kalau apa customer tu bayar-bayar awak ni tengah belajar umur 18 19 ni mungkin pandai lah tahu dia SSD tu apa. Tapi kalau customer awak pakcik umur 55 tahun bukan bidang IT, dia tak tahu SSD tu apa. So, cakaplah kat dia, saya nak recommend pakcik tukar hard disk yang lebih ringan, laju, tapi mahal sikit lah contoh. Gunalah language yang customer faham. Okay. Language tu bukan setakat bahasa lah. Maksudnya terms yang kita guna dengan customer tu. Jangan guna high end sangat kan. Korang ni apa, bangsa TikTok kan korang punya language tu lain macam sikit kan. Kalau saya pun ada benda yang saya tak faham kat tu. Benda-benda yang korang cakap tu kan, tak faham. Sebab kita apa old school punya orang kan. So cakaplah benda-benda yang simple tapi orang faham. Okay. Okay, remote access nanti saya bagi video lah. Okay. Okay. Habis chapter 5. Habis Marilyn ada? Ada puan. Boleh faham ke saya ajar apa? Faham. Alright, okay. Okay, okay. Ada tak soalan? Ada tak sesiapa nak tanya saya soalan yang berkaitan chapter tadi ataupun apa-apa soalan lah, boleh tanya. Sebelum saya nak terangkan tugasan PBT, tugasan yang terakhir untuk semester ni. Kelas? Tak ada, puan. Okay. So kita straight away ya. Kita straight away untuk tengok soalan PBT. Tiga? Boleh ke saya teruskan? Boleh, puan. Boleh, puan. Okay. Ada sesiapa yang tengah buka CDOS tak sekarang? Kalau ada, dia boleh refresh tengok soalan PBT dah available ke tak dekat CDOS tu. Problem based task.
Ada tak? Sudah Puan, ada. Okay. Alright. Okay. So boleh buka soalan yang sama dengan yang saya buka sekarang ni dekat skrin. Boleh nampak ke? Boleh Puan. Okay. So untuk PBT, topik yang dia cover adalah 2, 3 dan 4. Untuk topik 5 tadi, ada quiz yang terakhir. Okay, topik 5 masuk quiz. Quiz nak buat bila? Minggu depan lah. Minggu depan lah. Minggu depan kita buat quiz hari Isnin ke ataupun hari Isnin lah. Hari Isnin kita buat quiz. Okay, so PBT ni sebab dia tempoh dia panjang sikit 9 jam. Dia macam case tadi. So saya akan bagi due dia berapa hari bulan saya bagi tahu hari tu? 5 hari bulan ke? Betul tak? Saya bagi sampai 5 kan? Sampai 5 hari bulan 1 untuk buat PBT. Okay, PBT ni due dia 5 Januari. Okay, so okay, question 1. Kita tengok question 1. You are studying IT course and you have faced with few issues and situations. Because you are a responsible person, you think that you will be able to help solve the problem. Okay, so the situations are given in table 1. So ada beberapa situations which how many? 4 situations. All 4 situations together. So respond on what could be the cause of the problem. Okay, suggest some solutions complete with steps that can be implemented when facing those issues. Okay, so okay, soalan ni minta you buat apa? Dia kata respond what could be the cause of the problem. Maksudnya situation tadi berkaitan dengan masalah lah. Okay, situation yang diberikan dalam 1, 2, 3, 4 adalah beberapa masalah. Okay, sebab topik troubleshooting kan? Topik troubleshooting ni. Okay. Dan sebenarnya masalah tu bukan topik 4 saja. Bacalah nanti. Mungkin ada di kalangan masalah tu ialah topik 2, topik 3. Okay. Okay. So, you are encouraged to give more than one probable cause and suggested solutions. Maksudnya, more than one. Okay. Untuk setiap masalah tadi, berikan lebih daripada satu cause adalah punca. Berikan lebih daripada satu punca dan apakah solution, apakah cadangan penyelesaian masalah kepada masalah tersebutlah to enhance customer satisfaction. Okay. Okay, so nanti pelajar akan baca situation. Okay, baca situation. Kemudian dia bagi causes dan dia bagi cadangan solutions. Okay, soalan pertama. Boleh faham tak soalan pertama? Apa yang perlu buat pada question 1? Jelas tak? Jelas tak kelas? Jelas Puan. Okay. Okay, now kita pergi kepada question 2. As technology becomes more advanced, the lifespan of our devices just keeps getting shorter. Computer technology is also growing very fast. Too many computers simply get thrown out once a newer and more sophisticated versions come out or to be replaced with new computer or device. Okay, so kat sini dia macam cerita case sikit lah. Okay, dia kata macam teknologi ni berkembang laju kan, cepat. Terlalu banyak versi-versi baru dan yang menggantikan versi lama. Versi-versi lama tu nak buat apa lah. So itu macam tu . So it is likely that you are aware that electronic devices disposal has become an enormous problem. So kita ni berada dekat dekat mana ni kemuncak ni electronic device disposal. So macam mana dekat Malaysia ni nak dispose barang-barang elektronik. The good news is that there are efficient and successful way to solve the growing environmental problem that e-waste pose. So kita ada satu mekanisme yang dipanggil sebagai e-waste ataupun electronic waste. Okay, so tu dia punya tentang soalan ni . And one of the most proven solutions is through recycling. In a report, discuss and arrange the priorities action according to personal responsibility as a computer user in protecting the environment by recycling. Okay, so dia kata tadi kita nak kita perlu menggunakan method electronic waste tadi untuk kita punya electronic device disposal. Okay, dan dia cadangkan salah satu electronic waste ni adalah dengan recycling. So in a report, discuss and arrange the priorities actions according to a personal responsibility as a computer user in protecting the environment by recycling.
So, kamu boleh fokus kepada 3 benda dalam report yang kamu akan hasilkan. Yang pertama ialah electronic device disposal. Yang kedua adalah electronic waste. Yang ketiga adalah recycling. Okay. So, soalan tersebut jawapannya perlu diterjemahkan dalam bentuk report. Okay. Follow the topic given, personal responsibility as a computer user in protecting the environmental by recycling. Okay, dia repeat balik soalan kat sini. Okay, so okay, kamu sebagai personal responsibility apa tanggungjawab personal lah. Okay, tanggungjawab personal pengguna komputer lah dalam usaha untuk recycle produk electronic waste tadi. Okay, so ada title and introduction at the beginning of the report. Okay, saya nak ni dia punya format font yang saya dah tetapkan. Okay, submission always PDF references. Okay, so submit within the given period, hantar pada 5 hari bulan 1. Okay, so saya nak terangkan sikit melalui, saya nak terangkan sikit skema dia supaya pelajar tahu macam mana pelajar nak dapat markah untuk tugasan ni. Kita tengok ni soalan question 1 tadi. So ada 4 situation. Jika pelajar dapat bagi lebih daripada 1 course dan tepatlah dan betul, pelajar akan dapat markah penuh iaitu 4 markah. Tapi kalau bagi 1 sahaja, pelajar akan dapat 2 markah. Bagi 1, bagi 4, bagi 10, yang penting mesti betul. Punca masalah tu mesti betul. Okay, suggestion solution pun sama juga. More than 1 akan dapat 6. Satu sahaja dapat 3. Yang ini bagi solution. Okay, suggest solution tapi tak ada step. So dia bagi solution tak ada step, dia dapatlah 1 markah. Okay. Untuk soalan 2, saya akan baca report tersebut. Saya akan baca jika title and introduction is very much relate to the topic. Tadi saya dah sebut dah topik dia, keyword dia 3 tadi. Electronic dispose, e-waste dan juga recycling. Okay. So kalau saya rasa very much relate to the topic, cara penulisan tajuk dan introduction pengenalan sangat bagus. Saya akan bagi 5 markah. Biasa-biasa saya bagi 3 markah. Kalau lari topik lah, tak berapa kena dengan topik, saya bagi 1 markah. Okay. Content able to arrange the practice actions with complete understanding of the task. So saya akan tengoklah okay, actions ataupun langkah-langkah dia bagi dalam recycling tu macam mana. Adakah di tahap yang baik 5, biasa 3. Dia tak faham pun pasal recycle apa. Ni kan, ni pasal soalan ni ya. Personal responsibility as a computer user in protecting the environment by recycling ni. So kalau dia tak faham pun tentang tu, saya bagilah 1 markah. Sebab dia tak boleh nak arrange priorities actions. So apa dia actions, apa dia langkah-langkah tu. Okay, untuk references ada 5 dan 3 markah sahaja. Ikut format APA saya bagi 5 markah. Tulis references tapi ikut dan je format dia, cuma dapat 3 markah. Okay. Dan ada formatting. Ada formatting ni seperti yang saya dah stated kat sini tadi. Okay, ada formatting tepat saya bagilah 5, 3. Kalau banyak sangat tak ikut format, cuma dapat 1 markah. Okay. Okay kelas. Ada soalan tak tentang soalan PBT? Puan, Ya. yang dua-dua soalan kena tulis jawapan dalam essay ke apa? Yang ini boleh guna bentuk table. Sebab yang ni dia tak ada bagi report lah. Betul tak? Yang ni dia tak ada sebut report. Dia cuma sebut situation, causes, solution. So buatlah, nak buat dalam bentuk table pun okey. Dalam bentuk table, situation ada situation 1, causes dia apa, solution dia apa. Okay. Tapi untuk question tu, dia memang minta report. Sebab dia bagi kat sini ya, report. Your report must follow the guidance. So maksudnya mesti adalah ada title and introduction. Okay, tengok balik dia punya ni. Ada content, ada reference. Okay. Menjawab tak? Saya menjawab soalan awak tak? Ya, buat lagi satu PPT ni ada presentation tak? Ada kan? PBT. Tak ada presentation lah. So, Yang ni tak ada. nanti saya check balik. Untuk presentation ni saya kena check syllabus. So, saya tak buka syllabus lagi. Nanti tolong ingatkan saya boleh soalan ni tentang presentation ni.
Okay Puan. Okay, saya tengok syllabus. Kalau syllabus kata ada presentation, kita buat presentation next week. Tapi kalau tak ada, tak adalah. Tapi hari Rabu 5 bulan kena siap dah. Okay, ada lagi soalan lain tak kelas? Tak ada soalan dah? Puan, Ya. satu grup kena ada 4 orang je ke? Tak boleh lebih dari 4. Kalau dia selesa nak buat 2 orang atau dia selesa nak buat 3 orang pun boleh. Ni. Okay tu. Tapi kat, Okay, Puan. okay, maksimum. Maksudnya 4 ni maksimum. Okay. Lagi ada soalan lain nak tanya? Okay. So saya andaikan semua orang faham lah tentang PBT dan topik 5 tadi. Okay. So kalau tak ada soalan, kita boleh dismiss kot kelas petang ni. Case study hantar bila? Jumaat. Jumaat. Alright, okay. Nanti saya wujudkan submission platform untuk case study dekat SIDOS. Alright. Okay, so if you don't have any questions, I guess that we can dismiss now. Thank you everyone. We'll be seeing soon for our last class for next week. Okay, thank you everyone. Bye. Thank you, Puan. Thank you, Puan.